All right. Hi, everyone. Welcome back to my channel. As requested, everyone minta I share again my updated skincare routine 2018. I akan share apa yang I pakai, kenapa I pakai, and berapa harga dia. Okay, I hope this skincare routine punya video will help you guys out there untuk menjaga kulit korang dengan lebih yakin mungkin. Tetapi adalah diingatkan kepada semua orang yang menonton video ini, sila memberi kerjasama di mana anda yang request untuk saya share apa saya guna untuk saya punya skin. Tetapi saya tak tahu kenapa lepas saya share video skincare routine, ada yang suka, ada yang tak suka, and I don't know why. You know, like actually I'm just sharing. Niat I cuma sharing, tapi mungkinlah kot ada yang menggunakan produk ni dan tak kena kulit diorang, and mungkin dia mengakibatkan kesan yang lebih teruk daripada sebelum ni. Saya mohon maaf, tetapi you guys kena tahu what's good or what is working on my skin may not working on your skin. So we start with how I take care of my face before I wash it and after. Oh, sebelum saya beritahu apa produk yang saya pakai, I punya skin ada masalah. I ada oily face and dry skin. Okay, my oily part is my T-zone. Alright, kalau I pakai terlalu banyak moisturizer, it will tak pun kalau kalau I keluar masuk office kan, jalan banyak, so dia akan mengakibatkan oily juga. And I have a very, very dry skin dekat I punya bawah dagu sebab sebab jerawat selalu tumbuh kat bawah ni. So, I selalu guna macam yang Nixoderm tu, because Nixoderm tu kan boleh buat kulit kita mengelupas. So, terlalu banyak sangat bercakap, kita kena potong, cut. Alright, so tibalah masanya I explain the updated skincare routine yang I pakai almost every day. Okay, once you balik rumah from anywhere you pergi, bila you ada makeup on your face, so you have to use wet tissue, and I can you know, hilangkan. I lebih suka pakai Johnson Baby Oil. Alright, untuk hilangkan I punya mascara, sebab orang kata kalau you nak you punya bulu mata cepat panjang, you pakailah Johnson Baby Oil. I pakai mascara almost every day. So bila I pakai mascara every day, kadang-kadang dia akan buatkan you punya bulu mata gugur. So I nak prevent benda tu terjadi, so I akan pakai Johnson Baby Oil. All pula dah. I pakai Johnson Baby Oil. I pot lagi sekali. I letak dekat my wet tissue and I gosok macam tu. You know, like this. Sebab kita punya bulu mata kan macam ni. Alright. Moving on. Lepas you dah habis lap ataupun remove your makeup, I akan macam biasa, I akan guna Amirani Vico Facial Scrub untuk scrub my face. I scrub my face every day. Alright. Second. Selepas you habis scrub and then you cuci muka, then I pakai this papaya soap. Okay, this is the one that I'm using. Ini I baru beli dekat NSK. Ha, nama dia Harmonies Whitening Soap. Okay, dia ada carrot and papaya. So, dia punya kegunaan, dia punya benefit is it's a whitening soap. Alright, I received so many comments about this papaya soap. Ramai orang contact I sebenarnya. Dia cakap, kenapa you guna papaya soap? Benda ni kan boleh buat kita punya kulit mengelupas. Lepas tu, diorang kata, benda ni kan boleh buat you punya kulit
bleaching. Dekat I punya komen. So, I bukan marah orang yang komen ataupun tu. I marah sebab... Cik, tadi kata tak marah, semarah. Taklah, sebenarnya I macam... Okay, deep down, I tak marah pun orang yang condemn tu. Tapi, to me, you boleh cakap je baik-baik. Bahasa you jagalah elok-elok sikit. Sebab, I bukannya dibayar untuk share apa yang I nak guna dalam video ni. Tapi, korang yang request. So, bila I buat, korang cakap I macam tu, macam ni. Which is, it's not good for me lah. Macam, tapi, apa dah hal. Kisah pula aku kan. Tak kisahlah. Okay, sekarang ni I nak cerita pasal kelebihan dan kenapa I guna benda ni. Yes, to all my subscriber, to all, to everyone yang watching this video, I tahu yang penggunaan papaya soap ni adalah pengelupasan yang sangat teruk. And I tahu whitening soap ni sebenarnya tak elok untuk kulit you sebab dia adalah salah satu bleaching soap. Di mana dia akan buat kulit you luntur. Which is bleach lah, macam Clorox. Sebiji. Okay. Kenapa I guna? Tanyalah dulu. Kenapa I guna? Kenapa nak sangat jadi putih? Guys, I am not obsessed with white skin. Kepada sesiapa yang bertudung, diorang faham. I rasa semua orang akan faham masalah ni. Di mana bila you pakai tudung di bawah terik matahari, join running-running ni semua ni, dia akan menyebabkan belak, tau tak? Macam nanti sini putih, sini hitam. Sini putih, sini hitam. Sini putih, sini hitam. Okay. Dulu masa I sekolah, I pakai tudung. Sebab sekolah I wajib pakai tudung. Sebab I berjalan kaki pergi dan balik sekolah, jadi I terpaksa tempuh cahaya matahari yang sedia ada. And kita pun tahu Malaysia ni memang sangat panas. Dan matahari dia full macam-macam, macam lighting yang I ada sekarang ni. I bersyukur kita duduk kat sini sebab lighting kita sangat cantik. I tak perlukan extra light untuk cover ataupun untuk melihatkan muka I di screen. Okay, whatever. So, I paling tak suka ada belak tu dekat muka I. Sebab bila I pakai tudung, oh, I rasa lawa. Cantik gila. Bila you buka tudung, hauk weh, hauk. Sebab apa? Sebab you ada belak. Faham tak? You ada belak. Memanglah tak ada siapa nak tunjuk. Tapi kalau you dah kahwin, you imagine eh. Oh, boyfriend you tak pernah nampak you have free hair ni. Bakal suami you macam tahu yang you memang seorang yang cantik gila. Because you dah tutup and cover muka you dengan makeup lagi. So dia dah tercover dengan kecantikan you yang fake tu. I know because I wear it. I know I'm fake, so what? Okay, whatever. So, you imagine eh. Lelaki ni kahwin dengan you. Ataupun bakal lelaki you kahwin dengan you. Selama ni dia tengok you on surface je. Dia tengok you with pakai makeup hari-hari. Lepas tu you pakai tudung. Tak pernah buka tudung depan dia kan. Lepas tu gigih lah nak cantikkan diri untuk boyfriend kan. Takut boyfriend cari lain. So once you kahwin dengan dia, and then it's a time for you guys nak kan, mestilah you akan buka tudung, betul tak? So once you off your tudung, dia nampak muka you macam, why got two tones of colour? Why is that happening? It's not beautiful enough. And I tak cakap lah, benda tu adalah satu sebab punca penceraian di Malaysia. No. Okay. Apa yang I cuba sampaikan kat sini, it's up to you lah. You seorang yang suka macam mana. I jenis yang, bila you makeup cantik, you off makeup pun you lawa. So, macam benda tu tak fake sangat lah aku. I suka berangan tau. Macam bila I pakai tudung, I cantik, I you manis, kira. Tapi bila off tudung jadi macam hot, sexy, like gitu. Macam tak ada belak, semua macam flawless ya. Disebabkan dulu I ada belak yang sangat teruk. So I tak tahu nak pakai produk apa sebab I pernah pakai Fair and Lovely. It's not working on my skin. So I pun pakailah papaya soap ni dan tengok belak I hilang sampailah sekarang. So no belak, right?
Selepas tu, I akan pakai this soap, Egg Sweden Pack. I tak ada gambar sebab I punya stok dah habis. So, I akan screenshot soap yang I beli tu daripada Sweden. Benda tu memang dijual di Go Shop sahaja. Tak ada tempat lain. Itu adalah rahsia kecantikan keluarga diraja di Sweden. Okay, yang I tengok kat TV lah. Dia cakap macam tu kan. So, I pakai benda tu. Dia punya function dia boleh buat kulit you jadi moist. And then, buat kulit you jadi glowing. So, bila you dah pakai something yang mengelupas, you pakai, you tambah dengan Egg Sweden Pack tu, dia boleh cover balik kulit you yang kering, jadi glowing dan moisture. I ni selalu tamak dalam kecantikan. I macam menjaga kulit I gila babi ni jaga. Sebab I nak puaskan hati I, okay? I nak puaskan hati I. So, I pakai Safi Pembersih Muka. This Safi ni. Okay, this product been so amazing, and I don't know how to I tak tahu macam mana I nak cerita lagi. Okay, I dah pakai ni dari zaman I sekolah juga. Kalau you guys nak tahu, Safi Malaysia, Safi Balkis, produk Safi sangat-sangat bagus. I pakai, okay, the first ever product that I beli masa zaman I belajar kat, masa I sekolah menengah, I pakai produk Safi. Sebab time tu tak ada duit, so mama yang belanja, kita pakailah produk murah-murah je kan. So, masa I pakai Safi tu, kulit I lawa teruk eh, tak ada jerawat. Masa I belajar kat intern, I start ada jerawat semua. Stress kot, mungkin tak pun sebab cuaca ke, I tak biasa cuaca kat Pahang. I bukannya nak promote sekali lagi ya. Tapi you guys kena percaya cakap I. I bukanlah nak korang macam tak percaya produk-produk lain. Tak, itu terpulang lah. Tapi this Safi eh, bukan pencuci muka ni. I cakap pasal Safi. So this Safi ni actually been very very good and been very very helpful to me since I sekolah. I tahu kenapa I start naik jerawat. Masa I belajar, so kita rasa kita dah up kan. So kita pun try lah benda lain. So I try time tu pencuci muka apa tak, I tak ingat. Masa tu naik jerawat. Ini adalah pack baru. Kalau you guys tengok kat TV, dia adalah pack baru untuk Safi. Kalau tak, dia punya background dia putih. Tapi sekarang dia buat all purple. Selepas I pakai dua soap yang I cerita tu, Safi ni akan neutralize balik semua benda dekat muka I. So, you jangan pakai banyak sebab dia punya wave pun quite banyak. Just picit sikit je and then pakai air dan you macam. So, lepas you pakai tu, you akan rasa kulit you macam lembap dan tegang. So, moving on. Selepas habis you cuci muka semua, rutin I every, almost every day. Okay, ini adalah penambahan daripada skincare routine. Sorry. Alhamdulillah. Okay. This aloe vera gel, soothing gel. It's from Tony Moly. I bought this masa cyber sale 10-10, I rasa 10-10 cyber sale ke 9-9 ke 8-8. I tak ingat lah, tapi one of those cyber sale. Harga dia I kurang pasti. I rasa masa tu harga dia dalam 20 to 30 plus. Tapi sebab cyber sale, thank you so much cyber sale, I got it only RM9.80 kot. Macam tu lah, less than RM10. So masa tu dia macam tengah promotion. Aloe vera is something that's really really amazing. When you put it onto your face, you akan rasa perubahan dia dalam masa seminggu. That's one. Letak sikit je. Benda tu, dia jadi you punya kulit jadi moist gila tau. Dia macam, like macam, you rasa sejuk, you rasa moist. You boleh pakai apa jenis aloe vera. Janji nama dia aloe vera. You pakai sebelum, selepas you dah basuh muka. The first thing you pakai is aloe vera first. Please. Tolonglah dengar cakap I. I choose the one yang macam ni sebab senang I nak buat pergi travel. So macam picit, pakai. Senang. Okay. Second
products that I've been using is this honeybee serum. Guys, selama ni I hanya pakai moisturizer honeybee saja tau. I pakai ni I rasa masa bulan 4 kot I try. Best way, best gila weh. I macam tak tahu nak cerita macam mana. Because moisturizer dia been amazing to me. This serum really really works. Because kalau you pakai sendiri pun, kalau korang tengok sendiri eh, texture dia, dia punya serum sangat pekat tau tak. Oh my god, nampak tak? Pekat gila. Macam nampak siap melekit-lekit macam tu lagi. So good, so good. Okay, I akan bagi tahu the deal yang paling murah I pernah jumpa lah, and original, right? The next is I pakai this Honeybee Venom Multi Solution Cream. Okay, this Honeybee I've been using since 2015. Since apa ini I rasa botol yang ketiga lah. Nampak tak? Satu botol tahan satu tahun. So I've been using this for 3 years already. And alhamdulillah, jerawat I kurang tumbuh lepas saya pakai. Kalau tumbuh pun dia macam nak dekat-dekat period. So faham lah, perempuan faham kot benda-benda macam tu. All this while I beli Honeybee Venom ni dekat Lazada. Ada I beli dekat online. I know that this is original product. You have to really really carefully read the customer feedback. Kalau produk tu tak ori, dia memang akan bagi tahu dekat feedback tu yang dia tak ori. So jangan beli. Kalau tak ada feedback, jangan beli. Beli dekat orang yang banyak review kata ni original, ni original, ni cover original. Tapi kalau you betul-betul nak tahu original ke tak, dia akan bagi satu magnet tau. Magnet tu I dah hilangkan sebenarnya. Tapi magnet tu lah yang akan membuktikan bahawa deal adalah original product. Ingat tak deal yang I cakap apa I nak buat tu? Okay, this is the deal yang I buat, yang I beli, yang I rasa murah gila babi. Dan you guys pun kena percaya benda ni betul-betul murah. Kalau you beli dekat website ini dengan ini, tak berapa sure eh berapa harga dia. So I tak boleh lah, korang memang tak percaya nanti apa I kata. I nak tunjuk juga, I tak kira. Korang takkan faham kalau I tak tunjuk. Dekat Lazada jual, tengok ni, RM89.90. RM84.50. Oh god, serum sahaja eh 80 lebih. Ingat tu, serum je 80. Ingat eh, ingat. I tunjuk tadi 84 tu. Sekarang I tunjuk this Honeybee Multi Solution Cream. Kalau you beli moisturizer ini sahaja, harga dia ialah RM69.90. Satu eh. Ingat tadi 80, ni 60 lebih eh. Dia nak kira dekat 70 lah. Ni salah satu lagi, $64.50. Ni I tunjuk yang set. Kalau you beli set, RM195. Mahal kan? So this is the time untuk reveal benda yang I beli yang super murah tapi ori. Okay, kalau you beli dekat GoShop, harga dia, ni website GoShop, tengok betul-betul ni, GoShop. Okay, harga dia ni tepi ni RM139. You dapat satu serum, you dapat satu moisturizer, and you dapat 3 mask. Total, nampak dia cakap sendiri kat sini. Kena boleh tengok. Tak nampak lah, kecil lah. Nanti korang tengok lah sendiri. Korang buka website GoShop, korang cari Honeybee Multi Solution Cream. Ni tadi I cakap RM85. RM85 kan, campur dengan RM70. Berapa korang kena bayar? RM155. You hanya dapat satu serum dan satu ni. Kalau you beli dekat website Lazada tadi yang I cakap tu, apa ni, True Island ni, actually GoShop dia collaborate dengan Nafura. Dekat GoShop
kita jual dengan harga $139, you dapat ini berserta dengan 3 mask dengan harga $139. Rather than you have to pay $155. Takkan murah kepada sesiapa yang melihat video ni. Please lah, belilah dekat GoShop. Murah gila weh. Okay, moving on. Dah, tu je I guna. Aha, actually I dah habis. I dah habis terangkan semua produk yang I pakai. Kalau ada masa, rajin, you rajin-rajin lah letak ice cube dekat muka. Dia boleh membuatkan kulit you jadi tegang dan licin. Okay, ni adalah produk-produk yang I pakai. Ha, tak susah pun. Hey. And satu lagi, I've been adding some products into my skincare routine. I beli this Blackmores. Ini adalah untuk dalaman. Vitamin C 500 mg. Before this, I pakai, I consume yang 1000 mg. Tapi 1000 mg mungkin tak sesuai untuk body I. Consume yang 100 mg punya vitamin C, dia mengakibatkan kulit I lagi banyak jerawat keluar. So untuk dalaman, I consume this Blackmores vitamin C tablet. So habislah sudah rutin penjagaan kulit video I untuk hari ni, as requested by many of you. And I hope tak ada orang nak kecam I lagi because of the papaya soap that I've been wearing all this while. I rasa I dah clearly explain why I using each of these products, alright? So I will end this video with